Dua beradik dilapor hilang ketika sedang mandi di muara Sungai Sepang, Bagan Lalang, Selangor petang tadi. Kedua-dua mangsa dipercayai dihanyut arus deras akibat air pasang. Penolong Pengarah Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor, Hafiz Syam Muhammad Nur berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan kira-kira jam 3.37 petang. Sebuah jentera bersama 10 anggota segera dikejarkan ke lokasi kejadian. Kejadian berlaku ketika 6 kanak-kanak bersaudara yang berusia antara 7 hingga 14 tahun sedang mandi di sungai berkenaan. Akibat air pasang, 4 daripada mangsa sempat menyelamatkan diri. Manakala 2 lagi mangsa, Siti Nuralia Muhammad Zainal, 11 tahun dan Muhammad Hafiz Muhammad Zainal, 14 tahun, dipercayai hilang dihanyutkan arus. Sehingga lewat petang tadi, operasi mencari dan menyelamat masih giat dijalankan.